Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Dr. Azman Ibrahim, Pengerusi Jawatankuasa Pertanian, Industri Asas Tani dan Pembangunan Desa Negeri Terengganu, merangkap Ahli Dewan Undangan Negeri Kawasan Jambi, mengucapkan selamat menyambut Aidilfitri, kullu am wa antum bi alfi khair, kepada seluruh rakyat Negeri Terengganu dan khususnya kepada seluruh warga Jambi, kepada anak-anak perantau yang dalam perancangan untuk pulang menyambut hari raya di kampung halaman masing-masing, pandulah dengan berhati-hati, dengan penuh berhemah. Semoga Allah mengurniakan kepada kita keselamatan dan kita selamat sampai di kampung halaman. Yang paling penting sekali, biarlah kita merayakan hari kemenangan setelah kita melalui perjuangan mujahadah sepanjang bulan Ramadan dengan solat kita, tadarus kita, qiyam kita, sedekah kita dan hubungan yang kita perbaiki sesama manusia. Akhirnya Allah mengurniakan kepada kita kesempatan untuk menyambut Aidilfitri. Aidilfitri ialah suatu hari di mana kita kembali semula kepada fitrah kita. Suatu hari di mana Allah mengurniakan kepada kita anugerah setelah kita berjaya menempuh madrasah Ramadan, dan insya-Allah kita keluar daripada bulan Ramadan sebagai seorang hamba Allah yang bertakwa dengan sifat-sifat mahmudah yang kita semai sepanjang bulan Ramadan, kita akan bawa kepada 11 bulan yang seterusnya. Selamat menyambut Aidilfitri, minal aidina wal faizin, kullu am wa antum bi alfi khairin.